Mentan waras bi kekubur. What happening gejing perking juga sorkar. Ya le persyak ipad bang. Kat kom gari pot long. Kandang bi kisngi. Kajing sapreng jong kenyang jimpang omrikon. Kalandang jur. Bat kajing petrikap juga sorkar iki an papir-papir. Kalas sang biang. Bat kani. Kala penlong ikat tu kani ki bentuk besuk. Bat sengu jenjar. Namar kajing sosat. Syo-syo kat kom gari pot long. Men hakan riu terik mentau benai. Hako ika pelin ke pami nam Montreal Kanada. Ban le cha Mexico. Kaladan kawai ke parti ke bajur hakan ika pelin. Haka baki beriu. Kim syam la sengap syu ia kecing petak juga sorkar. Hadin kena kecing ja. Kani ke video kala sapri yang setan paha ki social media. Haka di ke video. Pila ben yu iya ke jeng syat klebe juga di kipaj ba. Empat kim syam la buat syu hiru ia ki kenon aj balabu dah ke sorkar. Katkom nak report balami di Mexico. Long ba. Nak kalian ki air hostess bat kiwi-kiwi ki baterai kan di keplin. Kila persyangkat balah ke borjoki. Bat penjajai. Bat pen pak syongkop yang di kipaj ba. Henry nombor ke jembuan pelan joki. Kini kipaj ba kim syam la sengap syuk. Bat kila leh halah ke jongkaman. Syusulong. Ya mentah. Kini ke pelin kelas aku dan Meksiko. Empat kam syam layo syu pan wan pai syam Kanada. Tat hadu pa kejing tokit kandap. Tat hadu pa kejing tokit kandap. Namar kejing ben kenjoki ki kandon an. Balabu da kesorkar. Kenang man yada ya kejing sapriang juk kenyang jimpang Omikron. Ya kan di ke pelin ke beriu ke Bajumi na Kanada ban lecha Meksiko. Latip kum ke Sunwing Air Flight. Kupleshbon.